Pengarah terkenal Datuk Yusof Haslam menemplak mana-mana pihak yang menidakkan peranan pelakon berusia, lebih-lebih lagi dalam genre aksi. Katanya pelakon pada apa usia pun adalah sangat penting dan mempunyai kemampuan tersendiri untuk menjayakan setiap babak, tidak kira aksi ataupun tidak. Contoh seperti pelakon filem antarabangsa Roger Moore yang membintangi 7 filem James Bond ketika berusia 50 tahun. Beliau membuktikan pelakon pada apa usia pun mampu melakukan babak aksi selagi wujud pengarah yang bijak. Selagi itu, mereka tidak akan risau dengan kerjaya mereka. Kata Yusof lagi, isu yang perlu dibangkitkan bukan usia. Sebaliknya, kreativiti dan kebijaksanaan pengarah filem dalam menjayakan satu babak dalam filem atau drama. Bangun pagi, gosok gigi. Ayun ke alamak. Gosip terkini. Diulangi, artikel ini diambil dari artikel berkenaan. Sebagai penggemar media hiburan, harus berhati-hati dalam memilih sesuatu isu. Kami tidak bertanggungjawab kerana pihak kami tidak tahu kesahihan berita yang dikeluarkan artikel berkenaan. Jangan meletakkan kepercayaan penuh dan membuat spekulasi atas perkara yang kita tidak pasti. Menghayati hiburan boleh, tapi jangan sampai kita melibatkan diri dengan fitnah dan buka aib mereka.